السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.

Sama tak buku? Buku tu lain sikit kan? Oh. Kulit dia lain, tak sama macam ni. Oh sama ah. Ha? Oh saruk masya-Allah. Senafah. <laughs> Baik. Ibadah adalah perkara tauqifiyah. Tauqifiyah. Tauqifiyah ni dia ambil kata apa? Waqafa yu waqafa yuqifu tauqifiyah. Ah, ha, tauqifiyan mana terوقف masa berhenti Jadi mana kita berhenti di mana syariat berhenti lah kita berjalan di mana syariat berjalan lampu hijau kita jalan lampu kuning sedia untuk berhenti lampu merah kita berhentilah kan ya. Di syariat dia macam tu Lampu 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 merah jalan juga ha tu bid'ah ah. tu dia bid'ah ah jalan bid'ah ah jalan raya ya dan Ya, bid'ah jalan raya kata-kata kita boleh maaf lagi, boleh dimaafkan lagi lah. Kalau kita tak ada, ku dua pagi, ku tiga pagi kan. <t understands> Tapi kalau tengah-tengah hari, time waktu jam, ha, itu bid'ah dolalah yang membawa kepada jahannam. Ha. jahannam. lampu merah kita jalan juga kan. Memang salah lah. Ha, gitu. Jadi, dalam kita kata peraturan hidup jalan raya pun, ada syariat dia. Syariat jalan raya. Ada hudud, ada had, had dia. Hudud jamak kepada had, had jalan raya 70, 80, 90, 110. Ha, eh, nak 120 kena buat jalan sendiri Eh, Jalan sendiri Itu kita boleh 120 Dan ke sekolah Tapi di sebagian negara ada yang Dia buat khas untuk untuk jalan yang memang laju Siapa seluruh kena saman Macam di mana? Di eh, Jerman Nah, eh, Ada jalan raya yang memang kena bawa laju kalau bawah bawah pada hak yang ditetapkan kena saman. Oh, kita kata tempat kita mungkin kecil. Kan? Jalan kita ni sempit. Kan? Eh, kalau nak rasa hak tiga hak tiga apa nama? Tiga lorong tu kan. Sini sampai Seli River ya. Atas pada Seli River dia jadi dua balik. Mula-mula seronok ah, seronok kan. Nyaman ya tiga lorong. Sampai kat Seli River, Alahai Kena lori pelahan kita pun pelahan jugalah. Kita nak potong kita pun kura-kura. Ha, tak boleh nak memotong. Itu cerita dia. Baik ni tauqifiyah maksud dia, kita buat apa yang telah disyariatkan, telah ditetapkan. Jangan kita dok tukar tambah apa benda kan. Sebab apa? Ini satu pendustaan lah. Pendustaan kepada Allah Ta'ala, pendustaan kepada Nabi Sallallahu SAW. Walaupun kita tidak mendustakan dengan lisan kita, dengan perkataan kita. Tapi dengan lisanul hal, perbuatan kita tu, telah mendustakan Nabi SAW. Al Imam Ashatibi rahimahullah menyebut dalam kitab dia kitab al-I'tisam dia kata dia meriwayatkan daripada Ibn al-Majishun dia kata sami'tu Malikank yaqulu qulna Imam Malik ni berkata kan man dia kata man ibtada'a fil Islam bid'atan barang siapa yang kata Imam Malik barang siapa yang melakukan satu bid'ah ah dalam agama dalam Islam satu bid'ah ah yang dia yaraha hasanah yang dia nampak bid'ah ah itu baik kan? Dia nampak bid'ah tu baik. Apa salahnya baik kan? Kalau dia kata macam tu, faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risalah, sesungguhnya dia telah dia telah mendakwa bahawa Nabi Muhammad SAW itu telah mengkhianati kerasulan dia. Dia cerita tak habis. Dia telah menyembunyikan sebahagian syariat. Itu tuhmahan dan tuduhan terhadap Nabi SAW. Kenapa? Kata Malik. Lianna Allah Ta'ala yaqul.

Kan? Bukan dia itu termasuk dalam perkara agama maka begitu juga hari ini dia tidak dikira sebagai agama. Ini kata Imam Malik. Yang seribu tahun lebih dah, seribu tahun lebih dah kata-kata dia ni. Maksudnya diruayat sampai kepada kita sekarang. Ini maknanya nak cerita kata beratnya perkara bid'ah dalam agama tak boleh dipandang remeh. Kenapa? Itu satu tomahan kepada Nabi SAW. Kan seolah-olah Nabi menyembunyikan agama. Nabi tak sempurnakan agama dia. Allah perintahkan Nabi supaya sampaikan seluruh agama kepada manusia. Kan? Allah suruh Nabi sampaikan. Balik ma unzila kami Rabbik. Sampaikan apa yang telah diturunkan kepada engkau oleh Tuhanmu. Maka Nabi ma menyampaikan sejak daripada Allah Taala kata ya ayuhan mudathir qum fa'anzir ataupun ya ayuha Allah Taala kata wa anzir ashiratakal aqrabin Mula-mula anzir asyiratakal akrabin Berilah peringatan kepada kaum kerabatmu yang terdekat Kemudian Ya ayuhal mudathir Hai orang yang berselimut Qum anzir, Bangun maka Berilah peringatan Sejak daripada itu Nabi SAW Beri peringatan Sampailah Habis Kerja dia Dan sampai Nabi SAW Wafat Begitu jadi ibadah adalah perkara tauqifiyah iaitu tidak ada suatu bentuk ibadah yang disyariatkan kecuali berdasarkan al-Quran dan as-sunnah. Al Jadi agama ni telah komplit lengkap dah. Ada kita ada al-Quran, kita ada sunnah yang kita berbangga dengannya. Yang kita berbangga dengan al-Quran, mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terbesar yang sejak 1400 tahun lebih dah maka manusia tidak dapat menyelewengkannya. Al-Quran bagaimana dibaca oleh Nabi SAW kepada para sahabat Begitulah yang kita lihat dan kita baca hari ini Huruf baris uh, dan huruf, huruf dia, baris dia, panjang pendek dia Idram, ikhfa, ikhlab dia semua Ya kan? Sama Seperti diajar oleh Nabi SAW kepada para sahabat Begitu juga yang kita baca, yang kita belajar sampai hari ini 1400 tahun lebih dah Maknanya masih terpelihara Sebab apa? Sebab Allah dah janji Allah kata inna nahnu nazzalna dhikra wa innahu la Sebenarnya kami yang telah kami lah yang telah menurunkan az-zikr, yakni wahyu ini, Al-Quran was sunnah dan kamilah yang memeliharanya. Jadi ini mukjizat. Kita berbangga dengan kitab suci kita, kitab Al-Quran yang setiap kita mesti baca dan kita faham dan kita berusaha untuk beramal dengannya. Al-Quran. Jadi amat rugilah kalau orang tak tak tahu baca Al-Quran. Ataupun rugi juga orang yang tahu tapi tak baca Al-Quran. Ataupun rugi juga orang yang tahu yang baca tapi tak beramal dengan Al-Quran. Dan paling rugi sekali, tak tahu, tak baca dan tak belajar, tak mengamalkan. Hak tu paling rugi. Ya. Jadi maknanya, untung orang yang dia belajar Al-Quran, kemudian dia baca, kemudian dia memahami, kemudian beramal dengannya. Ini orang yang paling ber beruntung walaupun dia tak tak dapat bagi dia dunia ni tak tahu mana dunia ni hanya cukup-cukup makan orang kata markah dunia ni markah 50 per, per 100 30, kalau 49 tu dah, kalau sekarang ni dah, tiga, tiga, apa, 40 tu markah lulus kan tapi ada sebahagian tu 50 baru lulus cukup-cukup makan kira satu ya kalau kurang satu tu tak lulus dah kita-kita ni markah dunia tak apa lah takat yang ada. Kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Burung pun tak tak kelaparan. Burung eh. Dia tak kelaparan pun. Ada rezeki dia. Jadi gitu. Apa yang tidak disyariatkan bererti bid'ah mardudah. Bid'ah yang ditolak. Mardudah ni perkataan bahasa Arab lah. Kan? Mardudah yang ditolak. Diambil daripada perkataan radda. Bid'ah yang ditolak. Jadi maknanya bila sebut bid'ah ah dalam agama ni semua tertolak lah. Tak ada bid'ah ah yang diterima pun. Ada pun pembahagian sebagian ulama bid'ah ah terbagi kepada lima bahagian semua tu. Itu pembahagian yang tidak sahih lah. Kan? Per -per -per pembahagian yang tidak sahih. Yang bid'ah makruhah, bid'ah ah apa nama tahrim. <laughs> kan? Tak payahlah tambah perkataan bid'ah ah itu. Kerana bid'ah ah itu hanya untuk yang tercela saja kalau dalam bab agama. Kan? Okay? Ataupun bab dunia ni akan, okay. Maknanya buatlah. Kan? Okay. Al-badi' maksud buat sesuatu yang cantiklah. Sentiasa ada pembaharuan dalam bab keduniaan. Kan? Okay. jadi tukang ke, jadi apa nama designer ke apa ke, kan? Okay. Arkitek ke apa ke? Sentiasa ada pembaharuan dia. Dia bukan maknanya dia hanya jadikan yang sebelum tu sebagai contoh saja. Kemudian dia ada perkembangan. Perkembangan pemikiran dia, dia sudut desain dia, kapal ke, ke, resipi kapal ke, apa ke. Itu perkara dunia dan itu maknanya terserah kepada kebijaksanaan dan kreatif lah masing-masing kan. Ah ha, gitu. Dalam bab agama tak boleh kreatif. Dalam bab agama tak boleh nak kreatif. Jadi orang buat kreatif tu lah jahannam agama tu. Kan? Ha, bulan Ramadan kan kita tengok macam-macam perkara pelik kan. Sembayang tahbih, sembayang tasbih berjemaah, dengan tutup lampunya, dengan zikirnya, dengan apanya lagi kan. Banyak hajatnya lagi. Kan? Okay. Macam-macam. Lepas tu ada pula ada surat-surat kertas-kertas yang disediakan untuk siapa yang nak kirim pahala. Kan? Pikir-pikir balik macam macam China lah pula. Cina kan dia kirim apa? Kirim wang. Tapi dia tak kirim wang original. Wang palsu. Dia pun tipu Tuhan. Tipu Tuhan. Kan? Oh, duit lah. <laughs> ada yang hantar mes oh, oh. Tapi mes oh, palsu. Oh. Mes tak ada enjin. Masjid tak ada enjin. Lepas tu pula, lantai pun tak ada. Tipu tuan. Okay. Hantar pergi dekat ayah dia, tak mes Hantar kat mak dia kan supaya apa? Apa? <laughs> Di sana dia boleh guna kan Lepas oh, tu dia bakar duit-duit kan Bukan Kertas tu lah yang macam duit kot Dia bakar <laughs> Jadi ha, orang kita ni Haduk buat tahlil-tahlil arwah ni Duk tiru hat tu kot Tak tahu lah eh, Siap kertas kan Bayar tu Satu kepala orang Dua puluh ringgit, sepuluh ringgit Dia tulis tu sumbangan ikhlas Cuba tak bagi tengok, ada yang nak buat saya bagi kertas kosong tak ada sumbangan apa. 10 orang buat begitu, pakai dia buat tak buat dah. Bisnes. Orang mati pun lah ni, dia pergi tiru Cina juga. Bisnes. Satu pakej RM5,000 pun ada. Nak nak RM5,000? Ada RM5,000 pun ada tak? Lah. Dia siap sekali, mau komplit dalam list tu. Sama macam Cina, Cina mati pun susah, hidup pun susah. Mati kena duit. Tak ada duit, tak boleh ke bumi, betul tak? Tak boleh bakar mayat. Jadi kita ni tiru benda macam tu. Kan? Okay. Kalau tanya depa depa marah ha, hey, mana ada. Kan? Okay. Depa tiru kita. Ha. <laughs> macam tu pula. Hmm. Tak ada duit tak boleh mati. Ya. Hmm. Okay. Postpone mati. Ya. Okay. So, ni. Jadi itu dia maknanya bid'ah madrudah yang tolak sebagaimana sabda Nabi SAW alaihi wasallam amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Barang siapa yang beramal dengan amalan yang tidak ada di atasnya ajaran kami, <coughs> kan? Maka amalan amalan tersebut tertolak, tak diterima oleh Allah lah. Maksud Nabi tak pernah ajak cara ibadat yang macam tu. Berzikir, hayun kepala sana, hayun kepala sini kan. Dengan lenggok badan semua sekali. Tambah dengan gitar pula. Lalu ni dengan apa benda tu yang dia berdua guna muzik tu kan. Apa dia bersebut lupa dah itu <laughs> kan? Ha, dengan gendang lah apa lah kan. Zikir. Zikir. Ah. Jadi agama ni jadi apa dah? Tiru habis semua. Dia tiru Cina, dia tiru Kristian. Kristian kan beribadat dengan muzik kan? Jadi kita pun ada ah menyanyi. Dia pun, kita pun cuba nak tiru cara ibadat Maknanya yang tidak disyariatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa dia berkata menambahkan kekhusyukan? Ding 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 tambah khusyuk. Ah, kan? Okay. Tengok ah. Ha? Hayal. Hayal. dia Lepas jadikan dia sebagai satu ibadat mendekatkan diri kepada Allah, ma anzalallahu biha min sultan. Allah tak turunkan padanya bukti. Termencara beribadat ataupun cara beribadat beribadat yang yang macam dilakukan oleh sebahagian orang itulah beribadat kepada Allah dengan muzik. Ya, yeah. ini bahana dia. Sebab apa ada fatwa-fatwa fatwa-fatwa uh, yang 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 kata-kata oh, Ustaz tu pun guru Yang memberi fatwa muzik ni halal Tapi suruh dia Pasal muzik dalam kelas dia tak buat pula Kalau ustaz kata halal Kenapa ustaz tak, tak ada muzik sekali dalam kelas ustaz Sambil baca hadis Sambil muzik Sentimentalnya muzik kan okay. Kalau cerita pasal jihad Rock punya muzik okay. Semangat sikit Ataupun rap punya muzik Rap rap kan. Okay. Oh, okay. Gitu. Jadi kenapa ustaz tak buat macam tu? Kalau ustaz kata muzik halal kan? sebagai menambah semangat untuk ber, ber, beribadat ataupun belajar. Pasal muzik sambil belajar kan. Ha, kalau belajar hadis ni contoh pasal sedih, ha, contoh muzik sentimental lah. Kan, ah, ha, dengar. Khusyuk <tipun> yang orang dengar. Tidur habis. Hmm. Tahu tak ada muzik pun tidur. Tak ada muzik. Lagi lah. Hmm. Baik. dah saya pun pelik Ustaz-Ustaz muzik ni halal kan? Ustaz bawa lah satu keset ke apa ke Pasang muzik kan Tak, macam tu, ha sambil ceramah Dia tak buat je pula ha? Tanya dia macam mana, Ustaz tak buat, benda tu halal kan Fitrah dia sendiri tak boleh nak terima Fitrah dia sendiri tak boleh nak ha? Terima benda yang macam tu Tapi dia boleh cop Confirm benda ni halal Hadis tentang tu, hadis larangan adalah daif Masya Allah Baik, agar di, aa, dia kata agar dapat diterima ibadah disyariatkan harus benar, yakni mesti benarlah ibadah tersebut. Dan ibadah itu tidak bisa dikatakan benar kecuali dengan adanya dua syarat. Ibadah itu tak dikatakan ibadah dan tak diterima oleh Allah, confirm. Confirm Tuhan tak terima, pasti. Amboi, pasti. Ya, pasti Sebab Nabi, Nabi bagi tahu, pertamanya ikhlas. Ikhlas kerana Allah tak terima ibadah melainkan ibadat yang semata-mata kerana dia. Sebab tu hadith yang terlibat oleh Al-Imam Muslim rahimahullah hadith uh, Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia kata sami'tu mendengar nabi sallallahu alaihi wasallam mendengar al nabi ya? sallallahu alaihi wasallam ya? al yaqul qala Allah ta'ala hadith kursi Allah kata ana aghna syuraka'u 'an syirki aku ni maknanya terkaya daripada kesyirikan aku tak berhajat kepada sekutu man 'amila 'amalan barang siapa yang beramal dengan satu amalan asyraka fihi ma'i ghairi dia sekutukan aku dengan Selain ku Taraktuhu wa syirkahu Aku tinggalkan dia dan kesyirikan dia hmm, Tak ada, tak ada Tak ada pahala, tak ada, tak ada ganjaran Di sisi Allah Ta'ala bahkan Yang tak ada tu ganjaran kebaikan lah Yang adanya hanya ganjaran dosa Balasan dosa Kenapa? Kerana menyanggahi Allah Ta'ala Allah kata jangan, dia kata ya Maknanya sanggah Tuhan lah sebab tu Allah kata awal-awal lagi Allah kata wa man yushaqiqir rasul Berapa siapa yang menyanggahi Rasul sallallahu alaihi wasallam mim ba'd dima tabayyana lahu huda setelah jelas baginya petunjuk dan bukti ya wayatba' ghayra sabilil mu'minin dia mengikuti jalan orang-orang selain daripada jalan orang-orang yang beriman wallihi matawalla kami biarkan dia buat sallallahu alaihi wasallam Allah SWT, kami biarkan dia buat apa yang dia nak buat wanuslihi jahannama wanuslihi jahannam kami akan masukkan dia ke dalam neraka jahannam buat sa'ad masira. Itulah dia natijah. Itulah dia hasil penyanggahan terhadap Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lawan Nabi, tu dia balasan dia. Eh, kami tak lawan Nabi lah. Tu kamu buat benda pelik dalam agama tu tak lawan Nabi lah. Eh, ni tak apa ni. Nabi dulu kan dia tak sempat, sibuk. Nabi nak pergi berperang lah, apa lah, berjihad. Mana nak sempat buat macam kita ni tak ada kerja apa. Mana ada jihad apa sekarang. Jadi daripada saya saja kita buatlah benda-benda ni -benda kan. Apa apa salahnya? Ah ha, itu dia. Ya, tok-tok guru kita semua buat. Kita ni bukan kita mula sekarang dah sejak beberapa generasi dah beramal dengan amalan ni. Kamu hari ni ya baru kata tak boleh. Ah. Ha. Oh. Ya. Jadi masyarakat ramai tengok, oh memang betul lah. Dia yang kata tak boleh. Sebelum ni kita buat lama mana dah. Yasin malam Jumaat ni tak tahu dah berapa ratus tahun dah kita buat. Betul tak? Ya? Tiba-tiba main satu surau masjid tak buat yasin malam Jumaat. Ha, oh, berpeluh lah manusia semua. Pasal apa? Pelik. Masjid ni pelik. Tak ada percaya yasin malam Jumaat. Ni bukan masjid kot. Surau kot. Kau rumah orang. Jadi macam tu. Tapi kita tanya mazhab syafi'i. Eh, kita mazhab syafi'i. Berkerah-kerah dia mazhab syafi'i. Ini amalan mazhab syafi'i. Amalan mazhab syafi'i kan amalan imam syafi'i. <laughs> ha, gitu. Dia tak ada pun. Ini bukan dalam mazhab al-Imam Al-Syafi'i. Rekah-rekah dia apa? Rekah-rekah. Sebab apa dakwaan macam tadi lah. Dakwaan Nabi tak sempat buat. Nabi sibuk. Kan? Nabi serahkan urusan ni untuk kita. Masing-masing. Siapa rajin buat lebih, dapat lebih. Kan? Siapa malas. Kan? Buat kurang, dapat kurang. Siapa malas, tak buat langsung. Memang tak dapat apa lah. Masuk neraka lah. Ha, dia tak kata yang buat benda Nabi tak buat lah. Agama tu masuk neraka. Dia tak kata yang tu. Bila kita sebut, dia kata kita ni menerakakan dia pula. Oh, kau kata kami ahli neraka. Tu bapak kamu masuk neraka jugalah. Nenek kamu masuk neraka jugalah. Macam tu lah jawapan dia. kan? Nak menegakkan apa yang dia yang dia pegang selama ni. Jadi kibat neraka syurga ni bukan bukan hak siapa-siapa. Hak Tuhan kan? Hak Allah Ta'ala. Jadi kita buat apa yang Allah nak, apa yang Rasulnya suruh ikhlas. Keduanya itibar. Ha, ini syarat diterimanya ah, amalan setelah Islam lah. Kalau tak Islam tapi ikhlas, tak tak guna juga. Tak Islam tapi ikut Rasul. Dia tak Muslim. Tapi ikut Nabi SAW. Kenapa simpan janggut? Oh, aku ikut. Your prophet lah. Kan? Aku ikut Rasul kau lah. Eh, kau tak Muslim lah? Tak masalah. Kan? Islam itu untuk semua. Ya Islam untuk semua. Rahmatan lil alamin. Kalau sebut dalam TV selalu kan Sikit-sikit rahmatan lil alamin Rahmatan lil alamin Apa dia punya Apa lama terjemahan tafsiran dia pun Tak tahulah dia buat tafsir macam mana Ikut sendiri kot Allahu a'lam Tapi memang betul lah Islam itu rahmat untuk sekalian Sekalian lah untuk semua Bukan tak manusia Untuk kucing pun dia juga Untuk ayam yang kita nak makan pun dia juga Rahmat untuk ayam Tenang dia Mati dengan tenang Tidak mati dengan cemas tapi kebanyakan hari ni ayam-ayam mati dengan cemas. Menunggu saat kematian. Oh. Tengok kawan mati sebab mata dia. Ayam kan? Tak ada rahmat langsung untuk untuk ayam tak ada rahmat, untuk manusia pun tak ada rahmat juga Ayam, kambing lah apa lah kan, lembu. Ayam korban. Kita tengok kan. Amat orang tak ada rahmat kepada lembu-lembu dan kambing ini. Oh dia dia cabut nyawa kawan dia tu depan mata depan isteri dia depan anak-anak dia lembu pada isteri dia kan depan anak juga wah ayah mati dah tu giliran dia cemas jadi itulah dia mesti ada ikhlas dan ittiba syarat yang pertama merupakan konsekuensi dari syahadah la ilaha illallah nah la ilaha illallah ni kan di antara dia maknanya syarat-syarat la ilaha illallah yang kita sebut tu lapan perkara tu kan ilmu yaqin wa ikhlas ilmu yaqin ikhlas wa sidqun jujur wa mahabbatun dan cinta ada lagi wan qiyadun dan patuh wal qabul dan menerima Ya kan wal kufr dan kufur dengan apa yang disembah selain daripada Allah subhanahu wa taala itu syarat-syarat la ilaha illallah jadi dua ni ikhlas dan itibar ni juga termasuk ini inqiyad dan termasuk dalam syarat apa nama La ilaha illallah. Kerana ia mengharuskan yakni memastikan melazimkan ikhlas beribadah hanya kepada Allah dan jauh daripada syirik kepadanya penyenggutan terhadapnya. Sekutu. Sama ada dengan amalan batin ataupun amalan zahir. Sekutu dengan amalan batin maksudnya mengharap kepada selain Allah dengan harapan yang mana harapan yang sungguh-sungguh kan? Maksudnya Allah pun diharap, harap, makhluk pun diharap juga. Kan? Itu contoh di antara tawakal. Kepada Allah bersedera, berserah diri. Kepada makhluk pun dia berserah diri juga. Ini syirik yang batin. Syirik dalam. Kan? Jadi amalan batin ni maknanya. Kan? Kita kata iman. Iman adalah amalan batin. Islam. Islam amalan zahir. Kan? Ha, gitu. Ni kepercayaan. Pegangan kepercayaan dan pegangan keyakinan tu amalan batin kan ya. yakin ikhlas mahabbah tawakal Ar-raja'u al khauf bagan ya. takut harap tawakal cinta yakin ikhlas Ini semua amalan dalam ni orang tak nampak orang tak nampak kita yakin dan ikhlas kan keyakinan bukan bukan sesuatu yang dapat dilihat tetapi sesuatu yang putus dalam hati bahawa itu adalah itu. Maksud dia. Yakin. Sedangkan syarat kedua adalah konsekuensi dari syahadat syahadat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ittiba'. Begitu juga ittiba' ya kan adalah syarat bagi maknanya uh, syarat bagi syahadah Muhammad syahadah anna Muhammad Rasulullah. Jadi jadi Syekhul Syekhul Islam Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah dia sebut makna syahadah Muhammad Rasulullah. Apa makna syahadah Muhammad Rasulullah? Makna yang pertamanya tasdiquhu fi ma akhbar. Kita membenarkan apa yang dia cerita. Kan? Ta'atuhu fi ma amar. Mentaati Nabi SAW pada apa yang dia suruh. Yang ketiga menjauhi apa yang dia larang. Yang keempat bahawa kita tidak beribadat kepada Allah melainkan dengan apa yang dia ajar. Hmm. Makna syahadah anna Muhammad Rasulullah bahawa Muhammad itu adalah pesuruh Allah Subhanahu wa taala. Dia orang tanya apa dia makna Muhammad Rasulullah ni? Itulah dia makna Muhammad Rasulullah ikut apa yang maknanya Nabi suruh tinggal apa yang dia larang kita mengakui kebenaran apa yang dia bawa kita beribadat dengan apa yang dia ajar. Yang dia tak ajar kita tak buat tidak dijadikan dia sebagai agama sebagaimana kata al Imam Malik rahimahullah fa lam yakun yawma idzin dinan kalau hari itu bukan agama maka begitu juga fa yakunu idzin dinan begitu juga hari ini dia bukan agama kalau tak ada dalam ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam 1400 tahun yang lalu maka begitu juga hari ini dia tidak ada dalam agama jadi maknanya kesimpulan dia adalah mudah sangat mudah kan okay. ikut apa yang ada ada kalau mereka ada payah ikut buat okay. kemudian ah uh, kerana ia menuntut wajibnya taat kepada rasul SAW. alaihi wasallam mengikuti syariatnya dan meninggalkan bidah atau ibadah-ibadah yang diada-adakan Allah taala berfirman ba laa'udzubillahi minasyaitanirrajim bala man aslama wajahahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu 'inda rabbih wa la khauf 'alayhim wa lahum yahzanun bala tidak demikian mikir apa ni cerita ni ayat sebelum tu ayat 111 11 tu cerita pasal apo-apo Yahudi Nasrani ni katalah wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara depa kata orang Yahudi kita tak akan masuk syurga malaikat orang Yahudi orang Nasrani kata tak akan masuk syurga malaikat Nasrani Allah kita tilka amaniyum itu hanya angan-angan kosong mereka sahaja Kemudian Allah kata qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Katakanlah hai Muhammad sallallahu alaihi kepada mereka datangkan bukti kamu kalau kamu orang-orang yang benar. Maka bawa Allah kata bala man aslama wajahu. Bahkan barang siapa yang telah menyerahkan wajahnya dirinya sepenuhnya disebut wajah wajah ni mewakili seluruh anggota badan zahir dan batin. Kenapa? Al wajhu tu'abbiru ma fil nafs Wajah dia menggambarkan apa yang ada di dalam jiwa. Kalau hari itu kita seronok, nega untung, kan? Seronok hari itu. Maka balik rumah, muka berseri-seri. Senyum. Orang oh, kata senyum. Senyum. Sampai ke telinga. Tak masuk rumah lagi. Isteri tengok kot tingkap. Ui, senyum boleh macam ni. Ni apa, ni, ni, ni masalah apa ni? Dia sebut masalah apa pula. Laki senyum pun masalah juga. Laki senyum seorang-seorang masalah. Ya eh, lah laki senyum kan. Dia tak balik dengan muka masam. Ni suami balik rumah senyum daripada jauh. Ni ada apa-apa ke? Cek habis. Mula-mula cek handphone lah. Kan? Kut lupa nak delete. Kan? Oh. Jadi maknanya wajah tadi dia menggambarkan apa yang ada dalam. Ni. Al-wajhu tu'abbiru ma fin nafs. Kata orang Arab lah. Bukan hadis. Sekejap lagi saya baca berita hadis pula. Ustaz baca Arab. Baca Arab saja bukan hadis. Kan? bukan Quran juga. Kan? Jadi gitu. Sebab tu Allah sebut wajah. Bala man aslama wajahahu. Bahkan siapa yang yang menyerahkan wajah-wajah. Jadi wajah mewakili seluruh jasad luar dan dalam. Zahir dan batin. Lillah kerana Allah semata-mata wa huwa muhsin sedang dia berbuat kebaikan muhsin di sini adalah muttabi'ur rasul muhsin berbuat kebaikan maksudnya buat kebaikan nak buat pahala lah buat pahala mesti sesuatu yang tauqifiyah jadi muttabi' ikut rasul sallallahu alaihi wasallam ya, macam ayat surah taubah ayat 100 sudah taubah kan wasabiquna alawaluna minal muhajirin da dia apa dia ya wal wasabiquna al-awwalun minal muhajirin wal ansar wallazina taba'uuhum biihsan itba' biihsan ikut dengan berbuat baik seperti yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau dia buat macam tu wah wah muhsin sedang dia tu muhsin falahu ajruhu maka untuk dia ganjaran dia pahala dia untuk dia bukan untuk orang lain untuk dia pahala tadi Aidah Rabbihi di sisi Tuhannya. Walau khawfun alaihim. Tidak ada ketakutan atas mereka. Jadi, kita ni di akhirat ni nak takut, takut apa? Takut dicampakkan lapin raka lah. Itu yang kita takut. Takut kemurkaan dan azab Allah. Allah bila dia murka, maknanya itulah dia balasannya. Kalau Allah murka, itulah balasannya. Neraka wal'ayyadzubillah. Wal'ayyadzubillah. Tapi kalau Allah suka, Allah reda, Maka balasannya al-jannah. Syurga. Kan, man amila amalan salihan min dhakari aw unsa, kan siapa yang beramal dengan amalan salih lebih lelaki laki dan wanita, dia akan masukkan dia ke dalam syurga. Hmm. Baik. Dia kata aslama wajhahu bawah tu menyerahkan dirinya artinya memurnikan ibadah. Memurnikan ibadah maksud semata-mata ibadah itu kepada Allah. Ya al ibadah apabila kita ulang selalu al ibadah eh, daripada eh, satu eh, apa, nama, eh, kata nama yang merangkumi segala perkara yang Allah redha, Allah suka daripada perkataan, daripada perbuatan dan amalan hati kita. Okay? jadi gitu, memurnikan ibadah kepada Allah wahhu muhsin yang berbuat kebajikan artinya mengikuti rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Syekhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah mengatakan inti agama inti agama ada dua pilar dia kata dua rukun dua tiang yang teguh iaitu kita tidak beribadah kecuali hanya kepada Allah ibadat hanya kepada Allah taala semata-mata al ibadah yeah. ibadat lawan apa ibadat lawan dia syirik kan yeah. apa ikhlas ikhlas lawan dia syirik al ibadah lawan dia lawan dia maksiat ibadat lawan dia maksiat Uh, dan tidak beribadah kecuali dengan apa yang disyariatkan oleh Allah. Jadi tak dapat tidak mestinya maknanya nak beribadat mesti tahu dululah ibadat tu boleh ke tak boleh. Jadi kaedah dia macam ni, kaedah dia begini, al-aslu fil ibadati haram. Kaedah menyatakan bahawa asal dalam ibadat ni haram, tak boleh buat. Asalnya. Kan? Okay. Illa ayyati ad-dalil, melainkan ada dalil yang membenarkannya ibadat tersebut. Dalil daripada apa? Perkataan Nabi SAW, perbuatan Nabi, pengakuan Nabi SAW kan? Mesti ada dalil dalam ibadat tersebut. Dan al-aslu fil asya al-ibaha dalam perkara-perkara dunia kan, muamalah dan sebagainya adalah diharuskan. Kecuali ada dalil yang mengharamkan. Jadi mudah kaedah dia. Ibadat, ada dalil baru kita boleh buat ibadat. Benda muamalah lagi tak ada dalil larang, buatlah Macam perniagaan Jual beli semua tadi kan Dalil larang riba Larang pada lagi ada penipuan okay? Ada khianat, itu larang Yang lain buatlah apa pun Urusan mu'amalah Melainkan bila dalil, ada dalil yang melarangnya Baik Tidak dengan bida'ahlah Sebagaimana Allah Taala berfirman, bala auzu billahi minasyaitanir rajim, faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Badan siapa yang mengharapkan hari pertemuan. Maksud dia mengharapkan hari pertemuan ni maksud dia diridho kepada Allah kan? Allah redha terhadap dia. Ya? Radiatan mar mardiyah. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah. Hai jiwa yang tenang. Inilah jiwa yang mengharapkan pertemuan dengan Allah. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah. Irji'i ila rabbiki radiyatan maradiyah. Baliklah engkau kepada Tuhanmu. Balik ke mana? Balik ke akhir. Hal. Tempat asal kita. Akhir, akhir. Itu akhir. Last. Kan? Dalam keadaan apa Allah suruh kita masuk di kalangan hamba-hamba. Itu maksud hari pertemuan yang kita harapkan. Faman kana yarju rabbih. Semua mananya orang-orang beriman mengharapkan pertemuan dengan Allah. Bukan maksud dia uh, kematian itu. Aisyah dia faham kematian mula-mula kan? Dia faham kematian. Rasulullah kata, dia Rasulullah semua kunna nakrahul maut. Semua kita membenci kematian. Tanya siapa nak mati? Tanya. Orang nak orang nak mati ni orang tak ada akal ah. Ya? Dia hilang akal lah baru tu dia nak bunuh diri kan? Bila roh nak keluar baru dia teringat balik, tak boleh lah. Tentang balik, tak boleh lah. Kan? Nah. Jadi mengharapkan pertemuan dengan Tuhan ya. amalan salihan. Itu ya. Maka Allah beramal dengan amalan salih. Amalan salih ni amalan yang Allah reda. Jadi amalan yang Allah reda bertepatan dengan apa yang Allah syariatkan kan? Siapa yang ajar kepada kita syariat? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ikutlah syariat yang dia yang dia bawa. Dan Nabi sendiri pun dia tak buat bid'ah. Ah. Nabi kata, "Wa ma kuntu bid'ah min ar-rusul." Aku bukan ahli bid'ah ah daripada para rasul semua ya. Kan? Ini nak cerita kata bid'ah ah dalam agama sesuatu yang ter tersilah. Tak ada bid'ah ah hasanah dalam agama. Tak ada bid'ah ah yang hasanah. Tapi orang masih lagi nak mempertahankan. Ai bid'ah ah hasanah masih lagi nak mempertahankan menegakkan benang basah. Tu tak faham benang basah tegak macam mana. <laughs> <laughs> eh benang kering tak boleh tegak. Benang kering boleh tegak. Sama juga. Tak boleh tegak. Faham Baik. Jadi beramal dengan amalan soleh tapi wala yusyrik. Ah janganlah dia menyutukan bi ibadati rabbih dalam ibadat dia kepada tuhannya ah Ada seorang pun satu pun bila ada unsur-unsur sedikit yang kita kata besar atomnya, Unsur penyungutuan terhadap Allah. Allah kata taraktuhu wa syirka habis. Kan? Terhapus segala amalan dia. Jahannam khalidan fiha abada. Wal'iyadu billah. Itu sudah. Bahaya, bahaya kan? Tiket tak laku. Ada tiket tapi tak laku. Haa, pergi Ya. Semayang ada, puasa ada. Berapa ramai orang puasa. kan? Sampai kurih kering. Sampai, sampai berapa ramai orang solat sampai lebam dahi dia. Berlubang tingkap sejadah dia. Tapi, dia menyembutu pada Allah. Minta pada orang dalam kubur. kan? Ya, sejadah tu sampai kira berkulat lah tempat sujud tu. Berkulat. ada baldu-baldu tu kan? Habis. Kuat, botak jadi botak kan. Ha. Macam tu sekali. Ya hal yang demikian itu merupakan manifestasi perwujudan ini perwujudan dua dari dua kalimah syahadah tadi apa dia? Tidak bidaah dan tidak syirik. Ha. Kalau ada dua benda tu insya-Allah maknanya kita akan bertemu dengan Allah Taala radhiyatan marḍiyyah. Akan. Ha, ah, ha, bila kita redha Allah Taala pun redha pada kita macam tu. Tak ada bid'ah, tak ada syirik. Amalan salih tadi kan? Amalan salih. Jadi mana itulah dia, mananya manifestasi yang diperwujudan daripada dua kalimah syahadah. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, ikhlas kepada Allah Semata-mata, dan tidak melakukan Maksudnya, Yang kedua itu adalah itibak ikut Nabi SAW, bukan bid'ah. Ah. Pada yang pertama, kita tidak beribadah kecuali kepadanya sahaja. Ikhlas semata-mata. Pada yang kedua bahawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah utusannya yang menyampaikan ajarannya. Maka kita wajib membenarkan dan mempercayai beritanya serta mentaati perintahnya. Taatuhu lima amara. Mentaatinya apa yang dia perintahkan, tasdiquhu fima akhbara. Beliau sallallahu telah menjelaskan bagaimana cara kita beribadat kepada Allah. Dan beliau sallallahu melarang kita dari hal-hal baru atau bid'ah. Beliau sallallahu mengatakan bahawa semua bid'ah itu adalah sesat kullu bid'atin balalah. Semua bid'ah itu perkara baru dalam agama adalah kesesatan. Bila ada orang yang bertanya, apa hikmah dia balik kedua syarat bagi sahnya ibadah tersebut? Apa hikmah dia? Ikhlas dan mutabaah. Kan? Jawabnya adalah sebagai berikut kata penulis kita Hafizahullah. Pertama dia kata sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan untuk ikhlas ibadah kepadanya semata. Maka beribadah kepada selain Allah Taala di samping beribadah kepadanya adalah kesyirikan. Sebagaimana firman Allah Taala fa'budillaha mukhlishal din". Sembah Allah Taala sahaja. Eh, dalam keadaan kamu mengikhlaskan diri semata-mata kepadanya. Apa? Ikhlas beragama kepadanya. <coughs> Itulah kita sebut hadis tadi kan? Allah tidak memerlukan kepada sekutu. Am lahum syuraka'u min ad-din. Am lahum syuraka'u min ad-din. Allah kata, adakah untuk mereka sekutu-sekutu daripada agama tu? Ya. Hmm. Malam malam ya'zam ya bihi Allah apa yang Allah tidak izinkan. Jadi ayat ni lah surah Az-Zumar ayat sebelum tu kan. Amlahum din Sesungguhnya Keduanya Kedua sesungguhnya Allah mempunyai hak Dan berwenang tashrik Ikut, ikut suka dia lah Dia nak buat syariah macam mana Kita tak boleh tanya kan Kita tak boleh tanya Pasal siapa Allah buat macam ni Pasal siapa Allah buat macam ni Pasal siapa Apa nama Orang dulu, dulu ni Kan orang kita kata Puak-puak bandar Israel lah Ibadat dia pun macam tu Dia pun ni semayang dua kali ya, Petang dan malam lah. Pagi petang Pasal siapa kita semayang sampai lima Alright okay? Jadi Allah bagi maha adil kita kan. Ada yang kita boleh apa? Ada yang mereka tak boleh. Ada yang mereka boleh, ada yang kita tak boleh. Kan? Okay. Tapi maknanya, yang untuk kita ni paling lengkap. Paling sempurna. Okay. Paling baik. Jadi hak tashriq. Hak tashriq pada memerintah dan melarang, menetapkan. Kan? Okay. Dan melarang ataupun menghalang, membatalkan. Hak Allah Ta'ala. Ada yang masih, ada yang mansuh kan? Ya hak Allah Taala Allah nak mansuhkan ayat-ayat tertentu, hukum-hukum tertentu, hak dia. Maka barang siapa beribadah kepadanya bukan dengan cara yang diperintahkannya. Maka dia telah melibatkan dirinya dalam tasyrih. Maksudnya dia jadi Tuhan juga. Ha? Dia ni tambahlah agama kan. Tambah, menambahlah urusan agama. Seolah-olah kita kata Allah buat ni tak bagus lah. Ha? Kan? Jadi kita rasa lebih baik ni yang lebih baik kita buat ni kan. Maksud dia yang Nabi ajar tu tak baik. Jadi dia pula jadi mensekutu bagi bagi Allah dalam tasyri'ah dalam mengadakan syariat. Ketika sesungguhnya telah Allah Taala telah menyempurnakan agama bagi kita. Maka orang yang membuat tata cara ibadah sendiri dari dirinya bererti dia telah menambah ajaran agama dan menuduh bahawa agama ini tidak sempurna. Oh nah, gitu. Dakwaan dia. Sebab tu kata Imam Al Imam Malik rahimahullah tadi kan. Maknanya man apa ibtada'a fil Islam bid'atan Siapa buat bid'ah dalam agama, satu bid'ah dia buat dalam agama, ya raha hasanah dia nampak benda tu baik. Faqat za'ama anna Muhammad al-Khanar risalah telah dia telah mendakwa bahawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mengkhianati risalah dia perutusan dia. Bahaya. Bahaya ni kalau hujah-hujah macam ni kan kita sebutkan kepada orang yang buat benda bid'ah memang dia tak boleh jawab dia, dia tak boleh jawab ahlul Ahwa' ni ahlul Ahwa' maksudnya orang-orang yang mengikut hawa nafsu dia tak boleh jawab dia akan macam-macam lah Lain sekali kau wahabi ya kan dia tak kepala kita wahabi tu sebab dia tak boleh jawab kita dah bagi hujah hujah damirah kan hujah yang menghancurkan sebenarnya yang yang kuat yang mantap tak boleh nak ni lagi dah kamu beriman tak beriman dengan dalil Al-Quran dan hadis ni? Beriman tak beriman? maka, dia tak boleh jawab. Maka, kalau ayah hat tak boleh terima tu, dia tak akan terima juga. Kerana dalam hati dia ada penyakit. Ini penyakit yang sangat bahaya yang Allah sebut dalam Al-Quran. Fi qulubim marad. Fazadahumullahu maradah. Allah tambah lagi penyakit. Bahaya. Penyakit dalam hati tak boleh nak terima kebenaran sombong dengan kebenaran ini penyakit apa penyakit yang menimpa kaum Yahudi macam tu juga sombong dengan kebenaran dia berkenal Nabi Islam tu nabi Huwa-huwa habis tu apa dia hasilnya kan ada fi ma adawatu ma baqitu aku akan perangi dia selama aku hidup kata sabar apa nama Huyai bin Akhtar. Bapa kepada Safiyah bin Akhtar. Safiyah isteri Nabi kan? Radhiyallahu anha, Ummul Mukminin. Ah ha, gitu. Keempat dan sekiranya boleh bagi setiap orang untuk beribadah dengan tata cara dengan dan kehendaknya sendiri, maka setiap orang menjadi memiliki caranya tersendiri dalam ibadah. Ha, kalau macam tu kan, siapa-siapa pun boleh buat cara ibadah lah. Tidur pun beribadah, tak sembayang Oi, masuk waktu ni bagus banyak Aku sedang beribadah. Ya, jaga ibadah tu sendiri kan. Ibadah aku hanya dengan zikir ingat Allah, zikir sampai dengan ingat Allah sampai lena. kan? Macam-macam. Kalau kita tengok dalam YouTube Indonesia lah paling banyak sekali benda-benda merapu, benda-benda karut ni kan. Ya. Yeah. Hak ada yang lucu, pun ada mengerikan, pun ada juga. Benar. Hak memeningkan kepala pun ada juga. Ya kan? Jadi manusia ni mudah tertipu dengan penampilan diri. Dengan sorbannya. Dengan janggutnya. Dengan apa lagi? Lagi sorban di sini lagi. Tak kan? Lepas tu, zikir-zikir yang tertentu. Kemudian cabut pedang. Tikam orang, tetak orang, tak makan. Tak kan? Tak lut. Tak, makan tu tak lut lah. Dia ambil pisau. Kiri tangan dia. Tak Sambil dia lah. Zikir apa-apa lah. Zikir. Campur-campur lah zikir tu. Ha, subhanallah pun kita dengar juga. Hak lain tu, hak lain tu pun ada juga. Ha, Okey. Ha, ni. Depa kalau kalau dia kata masing-masing ada cara ibadah tersendiri dia kata. Jika demikian halnya maka yang terjadi dalam kehidupan manusia adalah kekacauan yang tiada taranya. Kerana perpecahan dan pertikaian akan meliputi kehidupan mereka disebabkan perbezaan kehendak dan perasaan. Padahal agama Islam mengajarkan kebersamaan dan kesatuan menurut syariat. Kalau nak buat haji, kena pergi Mekah. Tak boleh pergi Penang. Pergi Penang ni apa nama pitama rama-rama ataupun apa bukit bendera ya. Tapi pergi buat haji di Penang. Apa kampung apa seronok? Kau, apa nama orang kampung seronok tu kampung masuk di Penang. Tak nak pergi. Oh kampung kita dapat pengiktirafan paling bersih di Malaysia. Ah tu ajaran tu, ajaran Muhammad apa? Abang Muhammad Matahari, Haji Mat Matahari. Eh, ajaran ajaran Matahari. Ya, di pun haji ke sana. Haji ke Penang. Dekat sikit. Jadi kalau gitu kan orang Malaysia tak payah ke Penang, Thailand, Singapura, Indonesia, Haji di Penang. Okey. Hmm. Jadi gitu, kita ni kesatuan kita semua nak buat haji ke Nabi di Mekah sana daripada mana min kulli fajjin amiq daripada segala sudut tempat mana-mana kan tahu hutan belantara mana tadi nak pergi buat haji kena pergi buat di Mekah tak ada duit tak payah kan okay? masih maksudnya tak ada duit tak berdosa lah tak ada ke... kalau ada duit pula tapi tak ada mahram tak boleh juga kaya-kaya mahram tak ada tak ada mahram hmm. tak boleh ya eh? Baik. Padahal agama Islam mengajarkan kebersamaan dan kesatuan menurut syariat yang diajarkan Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Kemudian seterusnya keutamaan ibadah. Ibadah kita, kita kena faham tu perkataan ibadah tu kita kena faham. Dan selalu kita ulang perkataan apa makna perkataan ibadah tadi kan? Ambil kena tahu di sini, letak di sini apa dia ibadah. Semua benda yang Allah suka, apa yang Allah redha. Ya, perkataan perbuatan dan amalan hati kita. Tenang. Ibadah di dalam syariat Islam merupakan tujuan akhir yang dicintai dan diridai Allah Subhanahu wa taala. Tujuan dia matlamat dia, matlamat. Dia punya gaya dia. Matlamat dia. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak ciptakan kata Allah jin dan manusia melainkan supaya mereka beribadah kepadaku semata-mata. Ikhlas. Tujuan cipta manusia dan jadi, jadi hidup kita ni penuh dengan ibadat. Niat ibadah dah jadi pahala lah, niat. Kan? Ha, bangun-bangun tadi lah, ha, masuk beli air mandi apa semua. Kan? Dah tahu dah nak pergi kelas. Kan? Ah ha, niat lah tu. Kan lepas tu dah siap semua pakai baju, ambil beg semua apa semua kan. Ambil kunci kereta, kunci motor dan sebagainya. Kan? Beribadah tu. Dalam keadaan dia tu nak menunaikan ibadah kepada Allah Ta'ala Menuntut ilmu Ibadat Dan juga jihad Ibadat dan juga jihad ha. Ini Kita berjihad ni kan Menjihad melawan diri kita Duduk apa sejam dua jam Lepas kerusi ni kan Sampai kerusi tu Kalau boleh bercakap Dia kenal kita dah <tess> Eh ni orang lain duduk ni Orang lain duduk kan Hak duduk aku ni lama Tak main pergi mana ni Sampai kerusi pun kenal dah kot <tess> Jadi gitu Maknanya kan kerana Allah Ta'ala menciptakan kerananya, kerananya lah Allah Ta'ala menciptakan manusia kerana ibadat mengutus para rasul dan menurunkan kitab-kitab suci kerana apa? kerana ibadah orang yang melaksanakannya dipuji dan enggan melaksanakan dicela. Allah Ta'ala berfirman waqala rabbukum mudu'uni astajib lakum berkatalah Allah Ta'ala berdo'alah kamu semua kepada aku aku akan perkenankan doa kamu semua doa adalah ibadat jadi kita ni kalau rajin berdoa, maka kita beribadahlah lah tu. Kan? Teringat doa. Allahumma salli wa liwalidayya wa kama rabbaya Sampai buat kita, kita berdoa. Kan? Di, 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 dimulai dengan apa selawat kata Rasulullah, puji kepada Allah, puji Allah subhanahu wa ta'ala. Kan? Kan? Kemudian, kita minta kepada Allah. Minta Allah nak minta. Ya Allah, selamatkanlah perjalananku ni ya Allah. Boleh sampai rumah dengan selamat. Okay, dan selamat segala apa benda di rumah aku ni. Sebelum aku sampai di rumah ni. Bila aku sampai di rumah ni semua dalam keadaan stabil. Selamat. Doa. Eh, okay. jadi Allah akan makbulkan. Allah kata astajib lakum. Inna alladhina yastakbiruna an ibadati. Semuanya orang-orang yang mereka sombong daripada beribadat kepada aku. Tak nak beribadat kepada Allah. Saya dakhuluna jahannam adakhirin. Mereka akan masuk dalam dalam neraka jahannam dalam keadaan hina dina. Ibadah dalam Islam tidak disyariatkan untuk mempersempit atau mempersulit manusia. Hanya semayah lima waktu kan. Bukan nak mempersempit kita. Solat lima waktu tadi. Bahkan dia akan menambahkan tenaga, energi, jiwa kita, iman. Dia bila hani kuat dalam kuat, dia akan bawa kepada anggota badan. Bila jiwa ni merasa serabut, merasa lemah, merasa tak seronok, jalan pun tak bermaya. Dia mula tang ni. Dia mula dalam ni. Sehat luar maknanya dalam sehat dulu. Sebab tu kita kena ceria selalu kan? Tengok Kena ceria. Jadi ceria ni dengan, dengan Al-Quran. Sarapan kita. Sarapan apa? Sarapan rohani sarapan rohani kita pagi bagi dah wuduk dah. Kan? Solat sunat lah, solat fardu lah, kalau baca Quran lah. Kan? Itu maknanya sarapan rohani tadi. Lepas tu barulah dia mari jasmani kita, tubuh badan kita kan. Dia sihat. Sihat dalam insya-Allah luar pun sihat. Kalau luar tak sihat, mana dalam pun mungkin tak sihat pun. <laughs> Atau kalau sihat dalam, luar mungkin tak sihat. Sebab apa? Sebab dia panggil apa? Kafarah penyucian penyucian kan sebagai orang dia sihat dalam tapi demam biasalah kan demam uh, apa lagi sakit gigi kan? uh. soalan minta jawapan sama ada ini sahih atau tidak dan istighfar 300 dan selawat kepada Nabi Minta ampun untuk diri yang dan yang tersayang Dan kemudian berdoa Minta komen tentang bilangan 300 Apa masalah 300 tu? Kan? Istighfar ni lagi banyak lagi baik Kan? Lagi banyak lagi baik Tak, lah, tak ada limit sampai 300 3000, 10000 Hai kan istighfar Takut terlebih. Takut terlebih. Kan. Kira Berkira sampai lah macam tu Nak kedekut kan? Habis tu dia kata Habis tu kita sembahyang pun boleh lebih jugalah Kalau kita sembahyang sikit kedekutlah Kan Oh, Buatlah subuh 5-6 rakaat Jadi kita kata ibadah ni tau Tauqifiyah Ada ibadah-ibadah yang kita kata Ibadah-ibadah yang Allah Ta'ala buka macam tu kepada kita Lagi banyak kita buat lagi jadi baik macam zikir-zikir, istighfar, zikir semua kan. Kita boleh disuruh kita berzikir sepanjang masa kalau boleh lah. Tapi kita bukan sepanjang masa boleh berzikir pun. Khayal tu banyak daripada zikir. Dalam kereta, zikir subhanallah, subhanallah tiga kali. Lepas tu saya lagi nak pergi market balik market aku nak pergi apa nama jumpa kawan. Last kali sampai di rumah macam tu ya. Dekat subhanallah tiga kali ya. Khayalnya banyak, banyak. Jadi mana begitu. Tak ada limit lah. Selawat dan istighfar. Lagi banyak lagi baiklah. Kan Allah suruh kita ni berselawat kepada Nabi yang salam. Jangan kita khususkan kepada ratusan tertentu ataupun ribuan tertentu. Nah. Ini tiga ni dapat fadilat ni, fadilat tu. Selawat kepada Nabi 80 kali hari, -hari Jumaat mana haram neraka ni siapa cerita? atip di atas mimbar mengapu ke? Kan? Nah. Pandai-pandai suka dia pun. Nah, cakap. Benda yang macam tu. Jadi maknanya tak ada limit. Jadi istighfar lagi banyak lagi baik. Dan Nabi Sallam istighfar 70, 100. Kan kita istighfar. Dah dia, dia kadang-kadang mana ada tujuh puluh kadang-kadang seratus, kadang, kadang lebih lagi lah. Nabi Sallam sentiasa berzikir kepada Allah. Ya, nabi Sallam ni, Nabi Sallam ni sentiasa dalam keadaan zikir kepada kepada Allah. Sebab tu, mana bila Nabi masuk tanas, uh, Qabar hajat, Nabi keluar dan berkata, "Gufrah, Ofranak pengampunan Nabi Tuhan masa tu tak boleh nak zikir kepada Allah. Dalam tandas kan. Itu dia Nabi selalu biasa berzikir. Ingat kepada Allah sebut tadi. Jadi kita macam-macam cara zikir kan. Kita sebut tu kita rasa macam jemu lah. Subhanallah bihamdi baca lain pula. Kan? La ilaha illallah tukar-tukar. Baik ya, eh? boleh ya. Eh? Ha? Tu dia. Jadi 300 tu tak ada dalil yang menyebutlah. lah pasti dengan 300 fadilat dia sekian-sekian. 1000, 10000 fadilat dia sekian-sekian. Kalau orang belajar silat ada silat-silat tertentu kena baca tujuh puluh 70000 kali. Orang untuk dapat apa nama tahu lah dia punya pangkat apa benda ada pangkat-pangkat dia apa? Ada beberapa jenis silat-silat yang orang depa belajar tadi kan. Oh, ha, dia kena baca sekian-sekian ribu untuk naik martabat dia. Wah, ha, kan. Ini semua ma'anzalallahu biha min sultan. Kenapa mesti baca puluh ha, ribu? Kan? Kulhu Allah tujuh puluh ribu kali. Oh, mungkin dia akan dapat apa-apakah datang khadam ke apa ke. Tak tahu lah. Ha? Ha, kan? Oh. Kemudian dia kata, bahkan ibadat-ibadat yang macam tu yang Allah tak turunkan, akhirnya dia boleh bawa kepada kesyirikan. Contohnya kita nak kepada sesuatu kelebihan, nak jadi kebal ke apa ke. baca kulhu, kulhu Allah tujuh puluh ribu kali, kerana untuk kebal. Kan? Apa ni? Orang nak pergi perang nak mati syahid masuk syurga. Ni pergi perang nak kebal. Tetap tak lut kan? Ha. Uh. Tapi orang hak tetap tak tak di di, di apa dihiris tak, tak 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 luka ni kan. Kenapa dia tak pergi relax dekat Israel lah? Ha? Pergi jentik telinga hak jahat Israel tu. Ha Jentik telinga ya. Ha kan? Lepas tu dia orang tembak ambil peluru tu gigit kunyah-kunyah. Sembur muka dia balik. Fuh. Hak kebal-kebal ni lah cerita dalam YouTube Tengok YouTube tu kan Hak kebal-kebal tu Hak pakai sorban lah orang panggil syih-syih Kiai-kiai Kebal-kebal ni Okey kenapa tak pergi tolong Orang jadi Syria sana tu Kesian kan kena, kena Kesian orang tua-tua tadi kan Kena bom sana bom sana Cuba pergi sambar bom-bom tadi tengok Sambar bom tadi Ramai-ramai buat cokodok Oh <laughs> ya, tak buat pula. Saya pun belik. Tanya, saya nak, kalau boleh saya nak tanya juga orang hak kebal-kebal ni. Nuh tak pergi sana. Kita sanggup kutip tambang untuk dia pergi sana. Tak payah tambang sebab kamu kebal kan. Kamu ada kawan, kamu boleh bawa pergi terbang. Enggak berkawan dengan jin. Tapi jin pula tak mau pergi kot tu, siapa kita pun tak faham. Sebab kita faham lah yang kebal-kebal ni semua bersahabat dengan jin. Takkan kalau dia nak wajib Islam, kaji apa, pergi lah. Pergi. Nak memperbodohkan Orang yang berakal. Orang yang bodoh saja boleh. Percaya dengan orang buah-buah ni kan. Tukang-tukang sihir ni. Baik. Jadi ibadah bukan untuk mempersempit atau mempersulit manusia. Dan tidak pula untuk menjatuhkan mereka dalam kesulitan. Ibadah ni bukan nak bagi jadi kita sulit. Puasa, zakat, haji, solat ni bukan nak menyulitkan kita. Bahkan ada hikmah penyucian untuk kita. Dan pengangkatan darjat di sisi Allah akan tetapi itu ibadat itu disyariatkan untuk berbagai hikmah yang agung. Ada hikmah yang kita tahu. Ada hikmah yang kita tak tahu. Pasal apa semayang? Zuhur empat rakaat Padahal Zuhur ni patut dua rakaat. Pasal panas. Akan? Ha? Nak makan lagi? No, kerja ofis tu nak lah, masuk pejabat lagi. Makan pun main telan-telan. Tak ada yang kunyak lah. Satu lagi bos marah. Kan? Saya nak meeting lagi kan Meeting tu semua Pasal pun asak Empat kan Buat dua sudah ha. Apa hikmah dia kan Ni macam tak ha, dia. kan? Tapi ada hikmah yang sangat Agung di sebaliknya Zuhur empat Asak empat Padahal zuhur ni kita kata Waktu panas dan waktu kita nak rehat kan Begitu juga waktu asak ni Waktu sibuk Waktu balik kerja dan sebagainya Apa Kemaslahatan besar yang tidak dapat dihitung jumlahnya Hanya Allah yang maha mengetahui pelaksanaan ibadah dalam Islam semua adalah mudah. Jadi konsep ibadat ni semua mudah. Kan? Puasa. Ui, kalau orang bukan Islam, ui, puasa sebulan tu. Puasa. Kami puasa malam je. Puasa malam siapa pun boleh orang nak pergi jumpa doktor esok. Puasa malam kan? Jadi kita ni, puasa tiap hari puasa. Tiap hari sebulan. Sebulan puasa. Tapi kamu boleh tengok ada tak orang Islam mati sebab puasa? Dia mati sebab puasa ada lah. Mati belum puasa ada lah. Tapi dah sampai ajal dia. Okay, sampai ajal dia. Hmm, bukan mati dengan sebab berpuasa. Sebulan. Eh, tidakkan mereka mau berfikir. Tengok kan tadi tengok. Kepada syariat Islam yang begitu unik. Tahu. Mana ada agama atas muka bumi puasa sebulan? Nah. Eh? Masuk satu, satu Ramadan sampai lah. 30 atau Ramadhan tadi. Kita baru ayah balik. Ya, unik ya. Lepas tu kalau dia sedut ke doktoran, kesihatan, kajian dia kata, ini sangat bagus untuk kesihatan. Ha. Di antara keutamaan ibadah bahasanya, bahawasanya ibadah mensucikan jiwa dan membersihkannya. Itu ibadah. Itu keutamaan ibadah. Dia membersihkan jiwa kita. Kan? Puasa ni kita tengok orang jiwa kita jadi lembut lah. Hak kasar-kasar, hak bengis tadi kan. Bulan puasa, dia pun tak bermaya. Haduh raja marah dekat orang pun bulan puasa. <coughs> <tuk> dah kat surau pun tak larat dah. nak nak, nak orang tadi kan. Nak tengking. <tuk> <tuk> tak boleh tengking, Tak laras puasa. Aku puasa orang ni. Tunggu buka puasa lagi. Buka puasa lagi, mengantuk pula. Makan banyak. <tuk> <tuk> dan mengangkatnya ke derajat tertinggi menuju kesempurnaan manusiawi. Itu dia jadikan. Ibadah macam tu, dia angkat derajat kita tadi. Jadi manusia yang terbaik pula di sudut pandangan segala manusia. Kesempurnaan seorang hamba adalah dengan mewujudkan ibadah yang benar kepada Allah Taala. Semakin bertambah ibadahnya kepada Allah, maka bertambah kesempurnaannya dan tinggi derajatnya di sisi Allah Taala. Sebab tu para anbiya aleyhussolatu wassalam, derajat mereka sentiasa menaik. Graf dia tak turun enough. Naik turun kita yang gerah kita macam tu. <laughs> <laughs> macam naik gunung jerai tak turun. kan? Lepas tu naik bukit bendera turun. kan? Hmm. Baik, itu cerita dia. Termasuk ter keutamaan ibadah juga bahawasanya manusia sangat berhajat. Ibadah melebihi segala-galanya. Bahkan sangat darurat. Apa berhajat kepadanya? Kerana manusia secara tabiat adalah lemah. Fakir berhajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan ibadatlah kita akan mendekatkan diri kita kepada Allah kita minta dengan sungguh-sungguh kepada Allah Kadang-kadang kan contohnya contohnya dalam keadaan kita berpuasa kalau kita berpuasa lah jadi lain tu jiwa kita lain kan ketika ada solat kita masa kita rasa macam doa tu rasa dekat sangat kepada Allah Taala tadi harapan tu sangat kuat jadi lain tu dalam keadaan ibadat yang kita buat tadi kan lain rasa dia sebagaimana halnya jasad berhajat kepada makanan dan minuman jasad jasmani kita ni berhajat kepada makan dan minum dia. Cuba kita tak sarapan dan makan daripada pagi tadi sampai sekarang. Saya ingat tangga ni telah nak banyak dah. Menggigil kan? Hypo. Nak cari. Ada hack sebiji pun okey lah. Kan? Macam tu. Berhajat kepada makanan dan minuman. Demikian pula hati dan roh memerlukan ibadah dan menghadap kepada Allah. Sebab tu kata penyair Ya khadimal jismi kam tas'a li khidmatihi. Wahai orang yang mengabdikan dirinya kepada jasadnya. Berapa banyak masa dia gunakan untuk khidmat pada jasad, pada wajah dia, pada tubuh badan dia. kan? Okay. Kerja uh, untuk solat untuk bagi bertambah muda, bertambah cantik. Kalau tua tetap tua lah. Tak nak buat apa dah. Kan? Okay. Jadi gitu. Kam tas'a li khidmatihi Atatlubur ribha mimma fihi khusranu Adakah kamu nak mencari keuntungan pada apa yang ada kerugiannya? Kamu nak usaha tu, jaga tubuh badan kamu supaya sihat sediasa. So. Tapi tak ada manfaat apa. Akhirnya tubuh badan itu akan mereput dimakan oleh ulat dalam tanah. Ya. Yeah. Aqbil ala ruhi. Sepatutnya kamu kena pandang. Kena tilik kepada ruh kamu. Jiwa kamu. Aqbil ala ruhi Wastaqmil fada'ilaha Sempurnakan segala kelebihan ruh tadi Tuntutan ruh, jiwa tadi sempurnakan Dengan beribadah kepada Allah Bagi makanan ruh Bagi pada dia makanan dia Sihatkan dia, suplemen ruh tadi bagi Apa dia suplemen dia? Ibadat Wa anta لَا ruhi La bil jismi insanu Kamu dengan Jiwalah, dengan ruh lah Kamu jadi manusia okay. Bukan dengan jasad kamu sebagai manusia. Jasad kita adalah haiwanun natiq, haiwan yang berkata-kata. Kan? Ya? Al-insan manusia haiwanun natiq. Makhluk hidup yang boleh bercakap. Tapi yang membezakan kita antara haiwan yang bercakap dengan haiwan yang tak boleh bercakap tu dia jiwa. Wa anta bi ruhi bil jismi insanu. Kamu jadi manusia dengan sebab ruh kamu. Jiwa kamu. Eh. Kemudian Bahkan hajat ruh manusia kepada ibadah itu lebih besar daripada hajat jasadnya kepada makanan dan minuman. Lebih daripada kita berhajat kepada makan dan minum. Hajat kita kepada apa eh, ya, pada ruh yang baik tadi kan, jiwa tadi, makanan ruh tadi setiap saat. Setiap saat kita berhajat kepada makanan ruh. Kerana sungguhnya esensi dan substansi hamba itu adalah hati dan ruhnya. Keduanya tidak akan baik kecuali dengan menghadap bertawajuh kan? Kepada Allah dengan beribadah Jadi maksud semuanya Kita kena menghadap kepada Allah dengan beribadah Jadi jiwa kita keseluruhan dia akan hati segala hati tadi kan kehendak hati apa semua tadi uh, mestilah kita hadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala kalau hati kita berkehendak jiwa kita berkehendak kepada sesuatu tapi yang Allah tak reda. sesuatu tersebut maka kita paling kan usaha berjihad tu dia panggil jihad dia panggil jihad melawan hawa nafsu untuk mengikut kehendak Allah subhanahu wa ta'ala dia zahir batin macam tu Maka jiwa tidak akan pernah merasakan kedamaian dan ketenteraman kecuali dengan zikir dan beribadah kepada Allah. Jiwa tak akan damai dan tenteram. Sebab tu kita tengok kan, orang kafir ni, orang musyrikin ni, mereka ni kita tengok zahirnya macam mereka gembira, happy kan. Tapi hakikatnya mereka ni susah hati yang amat sangat. Jiwa mereka merontok-rontok, serabut. Akhirnya tu yang makan, apa? Pil. Pil untuk tidur kan, untuk tenang. Pil tenteramkan diri apa semua kan. Jangan, kita orang Islam kita ada pil kita sendiri. Al-Quran. Kita ni sangat sangat baik, sangat beruntung kalau ada orang bukan Islam tanya kita. Aku tengok kamu ni okey, relax kan, gaji murah pun okey. Naik gaji pun okey, kena potong gaji pun okey, kena buang kerja pun okey. Dah kan? betul ni, ada hakikat ada kan. Saya ada kawan saya kena buang kerja dia kerja kan. Gaji sampai 18000 sebulan. Tapi dia, ber dia buang kerja kena syarikat dah tak mau pakai orang. Relax. Tenang. Ni masjid macam tu kok. Sebelum ni duk pergi masjid sembahyang. Okey, macam biasa. Kena buang kerja apa pergi masjid macam tu juga. kok. Ana wala orang Islam ni begitu dia jiwa dia. Hebat. Tapi tu dah orang yang hak tak ada iman tu maki hamunlah. Maki hamun kan marah dan sebagainya. macam gitu. Jadi orang yang beriman, yang ada ilmu tadi macam tu keadaannya. Dia dapat pahala Dan begini pun dapat pahala Begitu pun dapat Pahala Tak ada masalah apa Hidup dia Damai Tenang Tenteram Sampai kalau orang tengok tu Dia boleh cemburu pada kita Kalau boleh dia nak rompak Dia nak rompak ketenteraman kita Serahkan ketenteramanmu pada aku Tidak aku tembak kepala mu <coughs> Ambillah ketenteraman ketenteramanmu Tak ada masalah apa Dia nak ambil je Nak berduduk Dalam Anak jannati wa bustani Fi sadri Aku jiwaku, kedamaian, ketenteraman. Kan dalam ni. Ya kata Ibn Taymiyyah rahimahullah, "Ma yaf'alu bi a'da'i." Apa yang musuhku boleh buat? Apa dia nak buat pada aku? Dia pun bunuh aku mati syahid. Dia pun buang negeri aku, dia pun uh, halau aku keluar negeri, aku makan angin. Dia pun kurung aku, aku bersendirian dengan Tuhanku. Uzlah, khulwah. Ketenteraman tu dia ke, kebahagiaannya di sini kan? Inilah itulah yang didengki Kalau orang nak berdengki kepada orang yang Orang tak boleh nak berdengki Pada orang yang tenteram jiwa dia Tapi kalau orang yang Material dia lebih ke apa kan Ada orang nak dengki pada dia naik, uh, Kerja naik pangkat lah Gaji naik lah apa lah Ada orang nak berdengki Tapi ketenteraman jiwa Siapa nak dengki pada dia kan? Yang nak dengki pada dia Iblis je lah Iblis dan Syaitan ah, Itu dia Habis itu Tengok lah eh? Uh, maka jiwa tidak akan dapat merasakan, tidak akan pernah merasakan kedamaian dan ketenteraman kecuali dengan zikir dan beribadah kepada Allah. Sekalipun seseorang merasakan kelazatan atau kebahagiaan selain dari Allah, maka kelazatan dan kebahagiaan tersebut adalah semu. Semu ni tak ada apa, kosong. Kosong. Tidak akan lama. Bahkan apa yang ia rasakan itu sama sekali tidak ada kelazatan dan kebahagiaannya. Kan? orang kafir tadi memandang ke, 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 ke kekayaan dunia ni sebagai kebahagiaan dan kenikmatan orang kafir sebab tu mereka berlumba-lumba untuk jadi orang yang paling kaya dengan apa cara sekalipun menipu ke apa ke ya kan sanggup menimpakan mudarat pada kesihatan orang lain untuk mereka jadi kaya bubuh apa nama racun dalam tepung tepung bagi putih beli tepung paling murah kemudian bubuh kelorok dalam tu bagi putih kan tambah apa vitamin apa dalam tu lepas tu jual kat orang orang buat roti canai makan roti canai sat lagi tak lama-lama jadi penyakit tu penyakit ni bukan salah tukang buat roti canai tak salah tapi hado tipu tu dengan gula -nya, dengan apa aja dengan berasnya dengan buah limau aja tengoklah buah limau ai bodoh jambu tu tak makan dah limau tak tanam nak makan tanam sendiri Pakai tak pakai dah Nak tanam tunggu bila tahun nak buah Belum tentu berbuah Kan okay. Haa oh, tu cerita dia kan Jadi tak ada kedamaian dan ketenteraman tadi Lain daripada ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Inilah yang uh, kita harap dan kita minta kepada Allah ta'ala Semua manusia nakkan kedamaian dan ketenteraman Hidup dunia bahagia Dan bukan takat dunia je kita nak bahagia Kita nak bahagia dunia dan akhirat Bahkan akhirat itu yang lebih utama. Jadi begitu. Kemudian ada pun bahagia kena Allah dan perasaan takut seterusnya. Allah kita sambung minggu depan lah. Wallahu ta'ala alamus sawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.